بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Alhamdulillah syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala dengan limpah dan kurnia yang dapat kita nikmati bersama pagi ini sebagaimana kebiasaannya dan mohon sekali lagi kemaafan atas salah silap sepanjang uh, kita bersama daripada awal pagi tadi dan <coughs> sedikit kelewatan yang berlaku dan sedikit masalah teknikal. Kita doakan semoga seluruh sahabat-sahabat senantiasa tenang dan gembira seperti diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi alhamdulillah setelah seminggu kita kita tak dapat bersama cadangnya memang nak online kuliah daripada uh, Kota Mekah tetapi lain uh, di tempat kami tinggal di hotel kami tu lain tak berapa nak okey jadi saya tak ambil tak, tak berani nak ambil risiko. Jadi saya katakan kepada pihak admin agar uh, kuliah ditangguhkanlah pada minggu yang lepas. Jadi alhamdulillah Berkat doa daripada seluruh sahabat-sahabat, saya selamat uh, kembali ke tanah air semalam seawal jam 3 pagi sampai ke rumah Alhamdulillah. Dalam keadaan uh, biasalah untuk orang pergi umrah, pergi haji ni biasanya keadaan kesihatan uh, agak kurang. Uh, eh. Dengan sesemua, dengan batu uh, tapi Alhamdulillah uh, bukan satu masalah yang besar dan Alhamdulillah sepanjang saya berada bersama-sama dengan jemaah di sana walaupun terdapat juga beberapa ujian sampai sana demam jadi apapun dipermudahkan segala urusan dalam pada urusan membimbing para jemaah sepanjang lebih kurang 11 hari termasuk perjalanan dan Alhamdulillah seluruh jemaah pulang dalam keadaan selamat dapat melaksanakan ibadah umrah dapat melaksanakan program ziarah dan sebagainya jadi uh, semoga sahabat-sahabat sekalian juga akan dijemput menjadi tetamu Allah, menjadi tetamu bagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam melaksanakan melaksanakan ibadah umrah ataupun haji insyaallah. Dan syabas dan kepada sahabat-sahabat jemaah yang difahamkan uh, ramai juga yang dijemput untuk menjadi tetamu Allah pada tahun ini sebagai tetamu untuk melaksanakan ibadah haji uh, yang mana sedang dalam proses rayuan insyaallah. Ada rezeki nanti insyaAllah <tuh> Jadi pada pagi ini Kita akan menyambung kembali Fungsian uh, kita melalui ikhtiar munajat dan ikhtiar dengan Al-Quran uh, Sebuah kitab karangan Ustaz Muhadir Haji Jol uh, Jadi semua sahabat-sahabat Yang mana yang ada kitab kita akan masuk pada muka surat yang ke-16 uh, Mohon kalau sekiranya salah tolong diperbetulkan okay, Muka surat yang ke-16 Memohon betul, betul Ustaz. Boleh? Mohon dibersihkan karat di hati. Okey. Jadi mohon maaf juga sebab kualiti suara tak apa-apa nak okey. dengan ha, masa semua ya. Suara pun uh, agak kurang. Tapi Alhamdulillah kembali pulih. <tuh> Jadi dalam pada kita nak memohon dibersihkan karat di hati. Kadang-kadang ha, kita nak bersihkan periuk ada karat. Nak bersihkan kuali ada karat pun kita payah nak buat pasal ambil WD40 spray dulu kemudian gosok pula aa, nak bagi dia kilat kena ambil pula autosol macam-macam kan jadi itu benda yang nampak yang nyata aa, kan bila yang nampak yang nyata ni mudah hati kita macam mana kita nak bersihkan karat ustaz minum klorok ah qawlu inna lillah aa, kan jadi nak bersihkan karat di hati perlukan penyucian jiwa dan perlukan penyucian jiwa. Yang pertamanya apa dia? Yang pertamanya bila mana kita nak bersihkan karat-karat di -karat hati. Maka al-alamah al-muhaddis Syed Muhammad bin Alawi al-Maliki. Dalam kitabnya khulasah syawarik al-anwar min adiyah as-sadah al-akhyar. Menyebutkan bahawa membaca Al-Quran pada setiap hari boleh menolong membersihkan karat yang ada di hati. Jadi baca Quran setiap hari. Ha, kan kerana Al-Quran ini kitab suci kalamullah kan. Al-Quran kitab suci kalam Tuhan. Bacaan umat yang beriman. Jadi amal ibadah seharian. Al-Quran Oh Kalam Tuhan Jadi Al-Quran ini kalam Allah Subhanahu wa ta'ala Walaupun kita baca satu hari sikit-sikit Kita baca Tetapi dalam keadaan penuh Dengan keikhlasan, dalam keadaan penuh Dengan kekhusyukan Ibarat apa dia? Ibarat air Yang menitik di atas Batu yang keras kan Bila mana setiap hari kan kita tengok Kadang-kadang dekat rumah kita kan Adanya kan bila kita katakan ada air yang menitik daripada atas bumbung jatuh ke atas lantai setiap hari akan maka akan ada bekasnya di situ bila mana air yang dalam keadaan melalui batu-batu uh, di tengah uh, sungai kan kita lihat batu-batunya bersteih licin aa, kan jadi begitu juga dengan hati kita setiap hari uh, kan setiap hari air yang kita gunakan untuk membersihkan pakaian kita nampak lembut sifat air itu tetapi kita gunakan sebagai sebagai pelembut sebagai um, penyucian untuk pakaian kita maka begitulah ya di mana kita membaca al-Quran Allah Taala akan membersihkan hati kita sedikit demi sedikit karat di dalam hati kerasnya hati kita akan Allah Taala lembutkan dengan kita membaca al-Quran jadi kita kena pertingkatkan amalan kita dalam membaca Al-Quran. Kalau dulu mungkin kita baca satu hari, satu muka, mungkin kita boleh tingkatkan dua muka. Baca bagus dah, kita faham pula maknanya. Ha, jadi bila cerita tentang Al-Quran ini, waktu saya melaksanakan ibadah umrah, saya terkesan dengan seorang jemaah. Ha, saya pun tak ingat, tak silap saya dia daripada Syria. Ha, tak silap saya daripada Syria. Berusia dah dia. Uh, mungkin uh, tengok dari segi fizikal, mungkin usia dalam uh, 60-an ataupun 70-an. Kebetulan selepas uh, melaksanakan ibadah tawaf, uh, nak buat solat-solat tawaf, selepas tu solat bersebelahan dengan dia. Dia tanya dengan saya, kan. Dia dengan bahasa dia, saya dengan bahasa saya. Dah macam itik dengan ayam. Tapi bolehlah fahamlah sikit-sikit. Uh, sebab dia orang ni bahasa Inggeris, tak berapa nak mahir saya pun tak mahir juga. Kita nak bahasa-bahasa dia pula, kita pula tak apa-apa nak mahir. Ha, kan? Jadi Alhamdulillah. Ha, kan? Saya terkejut juga bila ada orang bila ada orang tegur saya, dia tanya saya daripada Turki. Saya cakap mana dan mana datang muka Turki. Muka Jawa adalah. Ha, kan? Jadi bila mana dia duduk tegur saya tu, saya duduk bawa lah. Sama sedikit bawa dengan dia. Okay? Tapi yang terkesan pada saya pada dia? Allah Ta'ala nak berikan teguran pada saya. Kan? Kita duduk baca Al-Quran lama dah kita baca dan tapi sejauh mana kita faham apa yang disampaikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam al-Quran yang kita bacakan setiap hari kan eh? bila mana sedang solat kan eh? solat uh, jemaah yang sebelah ni bila mana solat imam membacakan ayat-ayat suci al-Quran dalam keadaan menangis dia teresak-esak kan maknanya apa dia dia faham apa yang disampaikan oleh imam tu dibaca dengan penuh perasaan maka dia menangis dia faham akan apa yang dimacha oleh imam kita yang duduk sebelah pun otomatik walaupun tak faham kita terkesan dengan apa yang berlaku di sebelah kita jadi di antara lain memberi kesan kepada saya apa dia dan tak cukup sekadar kita ni pandai baca al-Quran ataupun tak cukup sekadar kita ini boleh baca al-Quran dengan baik ilmu tajwid kita baik tetapi kita tak faham ha, kan jadi bila mana dalam keadaan itu saya rasa Allah Subhanahuwataala berikan kesabaran melalui jemaah lain kan dalam keadaan dalam keadaan dijentiknya hati kita supaya kita terus mempelajari ilmu al-Quran bukan sekadar bacaan saja bahkan kita faham akan isi kandungannya akan kita faham akan isi kandungannya kerana Allah Subhanahuwataala mana kita membaca al-Quran itulah sebenarnya saat kita berinteraksi dengan Allah Subhanahuwataala ada galanya dalam Al-Quran Allah Taala bertanyakan sesuatu kepada kita, tetapi dalam keadaan kita tak faham kita buat dek. Ha, kan? Jadi itulah yang dikatakan apa dia Allah Taala senantiasa memberikan kita ruang dan peluang untuk kita dekat. dengannya. tetapi sejauh mana kita mengambil ruang dan peluang itu untuk kita mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi dalam keadaan itu yang pertama dinyatakan apa dia membaca Al-Quran setiap hari maka akan membersihkan segala karat yang ada di dalam hati kita insya Allah. Yang kedua jadi nyatakan dalam kitab ini akan masih lagi berkaitan dengan membaca Al-Quran tetapi lebih dikhususkan kepada beberapa surah iaitu Al-Alam Habib Hasan bin Abdullah bin Umar Al-Shatiri -Al rahimahullah menyebutkan dalam kitabnya Amal Al-Yawm -Al -Al, al, al, wa al, al, al allah

dan kul a'udzu birabbil falaq yakni surah surah al falaq sebanyak tiga kali okey jadi amalkan ini membaca surah al asr tiga kali al quraish tiga kali al falaq tiga kali setiap hari kita amalkan baca dia maka ini juga satu usaha membersihkan karat-karat di dalam hati kita mohon bacalah ia dengan sebaiknya dengan kita main baca hentam semacam kan jadi surah al-asr ini surah yang nampaknya mudah nak dibaca tetapi sekiranya kita tak berhati-hati maka kita akan melakukan kesilapan pada setiap penghujung ayat di mana kita wakafkan dia kerana di situ ada huruf ra dan huruf ra yang perlu dibunyikan bukan sekadar kita bacakan wal-asr إن الإنسان لفي حس إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق قل أكنا كان دي أكبر رسيتو وتواصوا بالصبر كان كربوني <تكتبوا> كان والعصر إن الإنسان لفي خسر حس... إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق wa tawassau bis sabr. Allah Ta'ala berikan peringatan dalam surah ini demi masa setungguhnya manusia itu adalah orang yang rugi. Selagi mana dikatakan apa dia, orang itu dalam keadaan rugi dia kecuali bagi orang-orang yang beriman. Orang-orang yang beramal dan senantiasa berpesan-pesan dengan kebenaran dan berpesan-pesan dengan sabar. Jadi ini surah yang pertama baca setiap hari tiga kali kemudian kita sambung lagi dengan surah Al-Quraish surah Al-Quraish ini juga ini surah-surah yang biasa kita baca tetapi kita lakukan dengan penuh rasa ikhlas dalam diri kita dengan penuh rasa pengharapan kepada Allah Subhanahu Wa Taala dari kita baca ayat ini li ila fi quraish ila fihim rihlatash shida'i was-sayf فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف Jadi surah surah ini dan surah Al Quraisy ini surah yang mana penghujung berakhir dengan satu surah yang mana kita baca surah Al-Quraish ini kita baca kita wakafkan dia dengan bacaan semuanya dengan bacaan Matliyin Li'ila fi Quraish ha, Jadi bila mana Matliyin ni bacaan dia lembut ha, jangan kita kasutkan dia ha, kan? Ila fihim rihlata shita Iwa saif Fali'abudu rabbaha Adal bayi Al-Ladhi at'amahum min juhu' Wa amanahum min khaw Sejak baik Sekarang bunyi dan sebutkan Dalam surah Al-As, Quraish dan Al-Fala Khususnya jika dibaca Tiga kali dengan betul Okey dan uh, insya-Allah nanti saya bacakan sebutkan uh, tiga, tiga ayat ini insya-Allah surah ini insya-Allah okay. jadi yang pertama tadi surah al-asr kan kita baca dengan betul yang kedua al-quraisy kita kita baca dengan bacaan lin pada setiap penghujung ayatnya Okay, dan yang ketiga iaitu surah al-falak surah al-falak ini juga surah yang biasa orang kata pada dia, ustaz pejam mata pun boleh baca uh, kan tetapi Jangan pejam mata sangat. Kalau pejam mata sangat ni eh, sekarang, dia bukan baca dengan betul. Hanyut kita. Ha, kan. Jadi surah al falak pula, kan surah yang berakhir dengan setiap ayat ni dengan hukum kol-kolah. dengan sifat huruf kol-kolah di situ. Jadi bila mana kita baca dengan setiap kali wakaf dengan kol-kolah. Dengan kol-kolah yang betul kerana di situ adanya bacaan yang perlu kita bunyikan qul uh, khul qul -khul kan qul a'udzu bi rabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri naffatsati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad jadi baca dengan betul. Kadang-kadang kita baca tak betul. Uh, jadi masalah bila mana kita baca, kita mengabaikan dari segi bacaan yang sebenar hukum tajwidnya, sifat hurufnya, makhraj hurufnya. Okay. Jadi amalan yang mudah, tak susah pun tak perlu kita nak pergi DIY, nak beli, aa, kan, nak beli ubat, nak, nak bersihkan karat di hati, cukup sekadar. Yang pertama baca Al-Quran, paling malas kita kata malas lah, nak buka Al-Quran baca banyak-banyak. Bacalah apa pun juga ayat-ayat al-Quran satu hari. Jangan sampai kita terlepas pandang baca al-Quran. Ha, sekarang mudah nak baca Quran ni, yang mana kita hafal, kita hafal. Yang mana yang yang mana yang tak berapa nak hafal, pastikan dalam handphone kita adanya apps al-Quran. Downloadlah Play Store. Kalau ha, mana yang pakai pakai buah Apple yang kena gigit tu pun cari juga. Ha akan buat Apple kena gigit tapi harga mahal. Apple kena gigit pun harga ribu ribuan. Eh, jadi pastikan adanya apps Al-Quran. Ha, kan? Kemudian kalau katalah kita nak baca ayat-ayat yang mana tu rasa macam tak fokus kan. Lah. Jadi diberikan kepada kita panduan. Tiga surah iaitu surah Al-Asr, surah Al-Quraish dan juga surah Al-Falaq. Dibaca tiga kali setiap hari. Amalkan. Tak kisahlah nak baca pagi ke, tengah hari ke, petang ke tapi lazimi ha, okey lazimi sebab apa amalan membaca al-Quran ini itu amalan yang terbaik yang boleh kita lakukan dan tak perlu keluar modal ha, okey tak perlu keluar modal dan zaman sekarang ni mudah okay. cuma kita kena perbaiki macam saya katakan tadilah di awal tadi bahawa sesungguhnya kita ni nak buat amal kebajikan perlu ada fokus kita dan senantiasa perbaiki bacaan kita okey apa juga yang kita lakukan pasti ada pengorbanan kan jadi itu yang saya katakan tadi banyak banyak sebenarnya perkongsian yang saya nak kongsikan kepada sahabat-sahabat sepanjang saya melaksanakan ibadah umrah kan kita pergi melaksanakan ibadah umrah ni kadang-kadang bukan kerana kita ada duit kan saya tengok bila mana saya pergi ke sana saya tengok Allah kan segan saya ada orang yang dia tak boleh berjalan dengan sempurna kan kakinya tak boleh nak berdiri dah dalam keadaan dia seolah-olah macam kita katakan macam ni orang mengingsut begitu naikkan umrah mengingsut naik bukit turun bukit Allah kan saya rasa malunya bila kita ni dalam keadaan yang sihat kan tapi kita ni malas kan bukan cerita pergi umrah maksud bila saya tengok di sana orang sanggup pergi ke masjidil haram <coughs> menunaikan umrah buat tawaf sa'i dan sebagainya dalam keadaan begitu kita ni Allah Ta'ala berikan kita satu peluang pergi ke masjid pergi ke surau pergi ke rumah Allah tapi dalam keadaan kita malas nak pergi Kan kalau nak fikir kekuatan fizikal kita ni kadang-kadang kan bila saya habis laksana ibadah umrah kali pertama saya duk fikir satu benda. Saya bila mana saya buat saya cuba buat breeze walk. Ha, kan buat breeze walk berjalan 3.5 km pertama kali saya buat sebelum saya pergi umrah saya buat siapan buat breeze walk 3.5 km rasa macam kaki nak copot orang kata ha, kan jam sungguh 3.5 km naik 4.5 km Allah nah, Alhamdulillah kurang sikit Kali ketiga saya buat 5.5 km. Ha, kan. Alhamdulillah, bila mana pergi ibadah umrah buat tawaf sa'i ni, kan daripada hotel pergi balik, saya tanya dengan anak saya bila mana dia pakai Strava. Sama sekarang ni kan ada app Strava. Dia kata, tak kurang ya daripada 10 km. Logik akalnya kalau kita buat di sini, kan tak mampu kita nak berjalan 10 km tetapi dengan izin daripada Allah Subhanahu wa taala apa yang kita lakukan bukan bersandarkan kepada kekuatan kita tetapi kepada izin Allah Subhanahu wa taala. Ha, jadi insyaallah jangan risau ada orang kata ustaz saya bukan tak nak pergi umrah saya bukan tak nak pergi haji duit tak ada. Jangan risau orang yang tak ada duit ni bukan menjadi prasyarat sebab ada orang yang macam sahabat-sahabat sahabat saya tahun ni rezeki mereka akan ha, kan rezeki mereka perawat-perawat Darussifa. Ha, mereka ni ha, Uh, ada, ada seorang Tan Sri ni dia gunakan kedai dia, dia kata gunakanlah kedai ni untuk jadikan pusat rawatan Darul Syifa jadi uh, tak silap saya pada pertengahan tahun tahun, tahun ni lah kan. saya tak sempat nak daftar untuk jadi perawat sebab saya tak habis lagi apa nama ni saya tak daftar pun untuk intern, istilahnya lebih kurang intern ha, kan? saya lambat sedikit, jadi sahabat-sahabat yang lain walaupun mereka masih dalam tempoh intern Tan Sri kata apa dia semua mereka ni tak silap saya berapa belas orang, 16 orang pun kan? dan Sri sponsor umrah hujung tahun bulan 12, hujung bulan 12 dapat pergi umrah saya katakan tadi tak semestinya kita ni ada duit dapat pergi umrah, ada orang banyak duit tak dapat pergi tapi ada orang yang tak ada duit Allah Ta'ala jemput dalam keadaan mereka tak sangka ha, kan? jadi teruskan berdoa, lakukan amalan kebajikan kita setiap hari dengan sebaik mungkin berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala maka yang kita perlukan adalah izin daripada Allah Subhanahu Wa Taala tanpa izin daripada Allah Subhanahu Wa Taala kita tak akan mampu buat apa sekalipun hatta kita nak datang nak duduk online kelas pun belum tentu kita mampu kita nak sama-sama istiqamah seperti mana kita lakukan sekarang ini inilah antara teman-teman syurga yang Allah takdirkan kita bertemu di sini saya rasa bersyukur sangat dipertemukan dengan sahabat-sahabat dalam grup GNI kan? saya rasa bersyukur sangat saya rasa saya rasa macam mana saya nak kata eh? Ya? saya tak dapat nak bayangkan adanya satu sebuah NGO yang diuruskan oleh seluruh sahabat-sahabat admin kita jadi sahabat-sahabat yang lain ucapkan terima kasih dan senantiasa panjatkan doa no kepada mereka agar diberikan kekuatan untuk terus istiqamah saya tak jumpa lagi mana-mana NGO yang mampu buat sebegini setiap hari ada saja kelas daripada subuh sampai ke isyak Bahkan adanya program-program munajat sepanjang Ramadan 3-4 pagi. Allahu Akbar. Moga apa yang dilakukan oleh sahabat-sahabat sekalian menjadi jariah yang terbaik insya Allah. Ini sebahagian daripada amalan yang apa dia? Kita harapkan nantinya dipertemukan kita di dalam syurga Allah subhanahu wa ta'ala. Sebab daripada usaha kalian. Kan? Sebab daripada sedekah jariah yang dilakukan oleh sahabat-sahabat yang lain. Maka okay, kita akan dipertemukan di dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala Insyaallah. Jadi hari ini saya minta izin untuk tidak, me, apa namanya, untuk tidak uh, mengalunkan asmaul husna ta okey. Tapi uh, saya nak bacakan tiga surah ni tadi, surah Al Ansar, surah Al Falak dan juga surah uh, Al Quraish uh, dengan uh, saya nak cuba bacakan dengan bacaan yang termangku untuk saya bacakan sebagai panduan untuk kita bersama insyaAllah. <coughs> Jadi saya bacakan terlebih dahulu tiga surah ini untuk uh, kita jadikan sebagai panduan insyaAllah. Allah. billahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal'asr. Innal سَانَ لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر بسم الله الرحمن الرحيم بإيلاف قريش إيلافهم فيهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من الجوع وآمنه من الخوف بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد سلك الله العظيم dan menyusun sepuluh jari memohon kemaafan daripada seluruh jemaah atas segala salah silap kelemahan sepanjang kita bersama pada hari ini. tiap satu yang baik itu datang daripada Allah Subhanahu Segala kelemahan adalah khilaf diri saya sendiri dan saya ucapkan jutaan terima kasih atas doa daripada seluruh sahabat-sahabat yang mendoakan perjalanan umrah saya bersama dengan sahabat yang lain pergi dalam keadaan selamat, berada sana dalam keadaan selamat dan pulang dalam keadaan selamat. Alhamdulillah terima kasih yang tidak terhingga kepada anda semua. InsyaAllah bertemu lagi pada minggu hadapan dan semoga dipermudahkan segala urusan kita setiap hari dengan urusan-urusan yang membawa kepada kebaikan untuk kita di dunia hingga ke hari akhirat insyaAllah A'udzubillahimmanasyaitanirrojim Bismillahirrahmanirrahim Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal إِنَّ الْإِنسَانَ لَفِي خُسْرٍ إِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ الصبر الصبر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.